Okay, unboxing time. Okay, apa hari ni? Okay, kita potong dengan pisau. Sebab kalau kita tengok, dia takkan terbuka begitu saja. Okay, potong. Tada! Wow, lightstick kita. Okay, pusing. Okay. Okay, letak tepi. Okay, aku daripada tadi okay. Okay, potong lagi. Alright. Nampak sangat ni. Okay. Buka. Oh my god, siapa tu? Ini bukan official POB dia kan? Okay, bilang dah. Okay, pusing dan pusing lagi. Okay, kita tak payah lebih kotak, kita harus buka. Okay. Oh my god. Okay. Guys, are you guys excited as I am? Okay, bawa keluar. Ya, itu dia. Ya. Pusing. Video ni banyak pusing lah, guys. Okay. Okay, jom kita try buka. Okay. Tada! Okay. Macam tu rupanya. Okay. Lepas tu. Wow. Siapa yang edit video ni? Memang gempak. Okay, kalau korang ada lampu, make sure letak bateri. Okay. Cantik. Oh my god, tak sabar nak pergi konsert. What? Sekejap sangat tu. Nikmat dia. Okay, ni acah-acah apa ni? Reviewer ni. Alamak. Gila. Okay guys, see you guys at the concert.